Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Islan bin Jakimi, memegang kad metrik di 20191087590. Video ini merupakan satu ulasan buku berkaitan dengan buku akademik. Buku ini yang dipilih adalah buku yang bertajuk Panduan Penulisan Ilmiah, Laporan Penyelidikan, Kajian Tindakan dan Tugasan Akademik, yaitu yang ditulis oleh Tan Sibo, Abdullah Yusuf, dan Yusmiza Hanim Yusuf. Ini adalah terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Terlebih dahulu saya ingin menyentuh tentang maklumat latar dalam buku ini. Buku ini mempunyai ketebalan yaitu memiliki ketebalan sebanyak 178 muka surat, termasuk kulit depan dan kulit belakang. Buku ini bersize A5 atau A5 dan size font yaitu Times New Roman bersize 12. Konsep kulit buku ini mempunyai konsep kulit depan dan belakang buku ini agak menarik, yaitu mempunyai ilustrasi grafik bergambar, yaitu tangan dan tulisan, yaitu buku dan tulisan, dan seterusnya kombinasi warna yang menarik yaitu biru dan hijau yang disesuaikan dengan teks dan grafik. Tahun terbitan buku ini adalah diterbit pada tahun 2019 dan mempunyai harga Rp15 saja. Kandungan dalam buku ini adalah termasuk bab prakata dan pada penulis, mempunyai 10 buah bab, 45 gambar raja, senarai jadwal yaitu sebanyak 16 dan seterusnya, mempunyai glossary, bibliografi, indeks. Buku ini merupakan satu panduan yang agak komprehensif dan menyeluruh kepada pelajar di institusi pengajian tinggi untuk menghasilkan teks ilmiah yang terbaik dan bermutulah. Untuk menghasilkan teks ilmiah ini memang agak sukar untuk pelajar baru di peringkat pengajian tinggi, terutamanya mereka yang masih lagi tidak memahami apa itu konsep dan apa itu teknik dalam penulisan ilmiah. Seterusnya, teks yang berbentuk akademik ini memang agak beda pada teks yang lain dalam berbagai aspek. Jadi oleh itu buku di sini akan membantu pelajar yaitu tentang cara penulisan ilmiah dan laporan penyelidikan, kajian tindakan, yaitu khususnya kepada pendidik dan tugasan akademik. Buku ini terbagi kepada 10 buah bab, yaitu yang memberikan gambaran secara terperinci kepada pelbagai pelajar, yaitu yang mengenai pelbagai standar dan teknik yang dikehendaki semasa menghasilkan teks ilmiah. Pelajar boleh membuat rujukan kepada mana-mana bab yang sesuai untuk memudahkan pelajar menyiapkan tugasan akademik dalam bentuk laporan dan kajian tindakan. Mereka. Isi kandungan dalam bab ini mempunyai, seperti saya katakan tadi, menjadi 10 bab, yaitu dalam bab 1 yaitu konsep umum penulisan ilmiah, seterusnya mencari bahan rujukan, kemahiran dalam penulisan ilmiah, bab 4 masalah dalam penulisan ilmiah, bab 5 penulisan ilmiah untuk laporan, bab 6 penulisan ilmiah untuk laporan penyelidikan, seterusnya bab 7 mengenali kajian tindakan, dan dalam bab 8 kita format laporan kajian tindakan, bab 9 pula adalah kaedah penulisan rujukan, dan akhir sekali bab 10 adalah penulisan ilmiah yang berkesan. Seterusnya kita pergi kepada kelebihan yang terdapat dalam buku ini. Apa yang saya dapati kelebihan dalam buku ini adalah agak mudah untuk diakses, bab yang kita perlu untuk rujuk. Contohnya, jika kita hendak mencari kaidah penulisan rujukan yang baik, yang betul, kita boleh terus membuka dalam bab 9 yaitu kaidah menulis rujukan, di mana dalam bab ini ada menerangkan cara-cara penulisan rujukan dengan format yang betul. Selain itu, buku ini juga adalah sumber yang terkini, yaitu cetakan 2019, di mana masih lagi boleh dijadikan sebagai panduan dalam penulisan ilmiah di institusi pengajian tinggi. Bagi kelemahan pula, buku ini seperti saya katakan tadi, yaitu juga komprehensif, jadi di sini saya boleh katakan yang kelemahan dalam buku ini saya boleh katakan adalah dari segi ilustrasi sajalah, yaitu ilustrasi dalaman, yaitu gambar raja, yang dimana saya temui agak kurang menarik bagi saya karena hanya menggunakan cetakan hitam dan putih. Namun demikian gambar masih boleh dipahami dan agak jelas. Seterusnya, ciri-ciri istimewa yang terdapat dalam buku ini seperti yang saya katakan tadi, yaitu mempunyai gambar raja, sesuai untuk pelajar, mudah untuk dibawa dan agak komprehensif, yaitu menyeluruh.
Untuk sebagai seperti kata tadi, gambar raja ini boleh dijadikan untuk memudahkan belajar. Misalnya dalam buku ini dia boleh mencari bahan rujukan yang terdapat dalam gambar yang menunjukkan laman web tertentu untuk dijadikan panduan untuk diakses. Selain itu, cara untuk mengakses laman-laman sesuai ini dalam buku ini diceritakan, yaitu dengan langkah demi langkah dan secara ringkas dan agak mudah dipahami. Bagi saya cadangan untuk membuat menambah baik buku ini adalah dengan jika dia dicetak semula pada masa hadapan, pastikan yang semua teori dan sumber-sumber yang terdapat dalam buku ini adalah yang terkini dan berrelasi semasa. Itu saja daripada saya, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan. Saya Muhammad Azrul Azin bin Jekera, memegang nomor kad metrik D20191081087530 dari ISMP Kesusasteraan Melayu. Hari ini saya akan berkongsi tentang satu resensi buku. Buku tersebut bertajuk Panduan Penulisan Ilmiah, Laporan Penyelidikan, Kajian Tindakan, dan Tugasan Akademik. Pengarang bagi buku ini ialah Teng Siew Poh, Abdullah Yusuf, dan Yusmiza Hanim Yusuf. Penerbit bagi buku ini ialah Dewan Bahasa dan Pustaka. Buku ini mempunyai ketebalan sebanyak 178 muka surat termasuk kulit depan dan juga kulit belakang. Buku ini bersaiz A5 dan buku ini menggunakan font Times New Roman bersaiz 12. Buku ini telah diterbitkan pada tahun 2019. Konsep kulit depan dan juga belakang, buku ini mempunyai ilustrasi ataupun grafik yang bergambar serta teks yaitu tajuk buku. Buku ini juga mempunyai kombinasi warna yang menarik yaitu warna biru dan juga hijau yang sangat sesuai dengan teks dan juga grafik buku ini. Buku ini berharga Rp15. Kandungan dalam buku ini ialah prakata dari penulis, mempunyai 10 bab, 45 gambar raja, 16 senarai judul, dan glosari, bibliografi, dan juga indeks. Maklumat dalam yang boleh kita lihat di dalam buku ini ialah buku ini merupakan panduan yang komprehensif kepada pelajar institusi pengajian tinggi yang mana bertujuan untuk menghasilkan teks ilmiah yang terbaik dan juga bermutu. Untuk menghasilkan teks ilmiah yang terbaik agak sukar bagi seorang pelajar yang baru di peringkat pengajian tinggi, yang mana tidak mempunyai atau tidak memahami konsep dan juga teknik sebenar penulisan ilmiah. Teks berbentuk akademik sangat berbeza daripada teks lain dalam pelbagai aspek. Sehubungan dengan itu, fokus perbincangan dalam buku ini adalah tentang panduan penulisan ilmiah bagi laporan penyelidikan, kajian tindakan khususnya kepada pendidik dan juga tugasan akademik. Buku ini terbahagi kepada 10 bab yang memberikan gambaran terperinci mengenai pelbagai standar dan teknik yang dikehendaki semasa menghasilkan teks ilmiah. Pelajar boleh membuat rujukan kepada mana-mana bab yang sesuai untuk memudahkan para pelajar menyiapkan tugasan akademik dalam bentuk laporan kajian tindakan atau laporan penyelidikan. Isi kandungan buku ini mempunyai 10 bab, yaitu bab 1, konsep umum penulisan ilmiah, bab 2, mencari bahan rujukan, bab 3, kemahiran dalam penulisan ilmiah, bab 4, masalah dalam penulisan ilmiah, bab 5, penulisan ilmiah untuk laporan, bab 6, penulisan ilmiah untuk laporan penyelidikan, bab 7, mengenali kajian tindakan, bab 8, format laporan kajian tindakan, bab 9, kaedah penulisan rujukan, dan bab 10, penulisan ilmiah yang berkesan. Kelebihan yang terdapat dalam buku ini ialah mudah untuk diakses mengikut bab yang kita perlu untuk dirujuk. Contohnya, jika kita hendak mencari kaedah penulisan rujukan yang betul, kita boleh terus membuka bab 9 atau mencari bab 9, yang mana bab ini menerangkan cara-cara menulis rujukan dengan format yang betul.
Selain itu, buku ini juga adalah sumber yang terkini, yaitu cetakan pada tahun 2019 yang masih lagi boleh dijadikan sebagai panduan dalam penulisan ilmiah di institusi pengajian tinggi. Bagi kelemahan pula, dari segi ilustrasi gambar raja sahaja yang saya dapat temui atau kesan, yaitu kurang menarik karena hanya menggunakan cetakan yang berwarna hitam putih. Namun demikian, gambar tersebut masih boleh difahami oleh para pelajar. Ciri-ciri istimewa yang terdapat dalam buku ini ialah mempunyai gambar sebagai rujukan pelajar, menyeluruh dan mudah dibawa. Di samping itu, buku ini juga mempunyai gambar raja yang menunjukkan laman web tertentu untuk dijadikan panduan untuk kita akses. Selain itu, cara mengakses laman sesawang ini juga diajar langkah secara ringkas dan mudah untuk dipahami oleh para pelajar. Cadangan yang boleh saya kemukakan untuk menambah baik buku ini ialah memastikan semua teori atau sumber-sumber yang terdapat dalam buku ini adalah yang terkini ataupun yang terbaharu jika buku ini diterbitkan semula pada masa hadapan. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih.